6. Thirteen. 19. 24. 36. 43. 71. 79. 97. 24. Mark Allen, 24. 1. 26. 33.
Mark Allen, 13. Foul and a miss. Mark Allen, 4. Mark Allen, 6. One. Seven. Ten. 40. 19. John Higgins, 25. Five. 27. Forty-three. 51. 70. 1.
7. 14. Yes! 21. One. 10. One. 7. 16. 22. 28. 34. 11. 19. 27.
17.36. 79. Oh. 36. 42. 48. 21. 27. 35. 8. John Higgins, 8. 3.
4. Nine. 17. 23. 30. 36. 43. 7. 10. 16. 22. 15. John Higgins, 37. 17. Mark Allen, 24.
1. Mark Allen, 1. One. 19. Forty-seven. 59. 8. 32. 35. 39. John Higgins, 4. 4. 1. 9.
54. Foul. 'Foul and a miss. Eight. One. Fifteen. Twenty-two. 22. 13. 19. 10 Higgins, 26.
Foul. In the middle. Eight. Seven. Fifteen. 20. 31. John Higgins, 38. Nine. 28. Mark Allen, 30. One. 16. 7. 15.
22. Fifty-two. Fifty-eight. Nine. Seventeen. John Higgins, 32. 1. 5. Mark Allen, 5. 9. 18. 7. 15. 45.
60. Seventy-six. 81. 87. 7. 23. 53. 73. Mark Allen, 80 and the frame. 11. 32. 39. 46. 53. 60. 1.
70. Mark Allen, 22. Fifteen. Thirty-three. Nine. 18. Forty-eight. 13.27.
20. John Higgins, 27. Seven. Fourteen. Twenty. Five. Seven. Twenty. 28. 35. 40. John Higgins.
16. 24. 30. 9. 21. 8. 22. 37.
9. Thirty-six. 44. John Higgins, 51 on the side. 13. 28. 6. 14. 22. 3-20. Foul and a miss. 7. 13. Mark Allen, 18. 1.
Mark Allen, 6. Six. Seventeen. Seventeen. John Higgins. Mark Allen, 2. Thank you.
7. Twenty-seven. 24. 32. 49, 53, 50, 60.